Kehilangan seorang lelaki sejak Sabtu minggu lalu ketika menghantar telefon bimbit yang tular di media sosial Terjawab. Polis menahan tiga lelaki dipercayai terbabit dalam kejadian melarikan dan mengurung peniaga telefon bimbit itu, Muhammad Amirul Syafiq, 25 tahun. Ketua Polis Daerah Ceras, Assistant Commissioner Muhammad Muksin Muhammad Zun berkata, ketiga-tiga suspek termasuk seorang pemandu e-hailing Grab berusia antara 21 hingga 37 tahun ditahan jam 11 malam kemarin. Katanya penangkapan dibuat selepas polis menerima laporan daripada seorang lelaki berusia 23 tahun yang mendakwa lelaki pembantu kedainya keluar untuk menghantar tiga telefon pintar kepada seorang lelaki di plaza berkenaan Sabtu lalu dan tidak pulang. Semua suspek berkenaan dibawa ke Ibu Pejabat Polis Daerah IPD Ceras dan direman 6 hari bermula semalam. Kes disiasat mengikut Sesyen 365 Kanun Keseksaan.